Hai guys, bersama aku lagi Faizanal dalam Fast Channel. So, baru-baru ni Samsung Malaysia telah pun perkenalkan smartphone mid-range yang aku rasa ini akan menjadi pesaing hebatlah untuk brand dari China. Ini dia Samsung Galaxy A54 dan juga Samsung Galaxy A34 yang terbaru. So yang ni adalah warna lime dan satu lagi adalah warna violet. Aku rasa banyak jugalah dia punya kelebihan dari segi spesifikasi, rekaan lebih kurang macam Galaxy S series dan juga of course ini adalah phone dari Samsung kan. So memang kurang dapat update sehingga 4 tahun software dia dan juga 5 tahun security update. So sama je macam Samsung Galaxy A series kali ni. Dalam video kali ni aku akan kongsikan antara Kelebihan dan juga kekurangan yang korang semua perlu tahu Mengenai smartphone terbaru daripada Samsung ni Sebelum korang consider untuk dapatkan di pasaran Malaysia nanti okey. Sebelum teruskan video kali ni ditajik oleh Game Red Shadow Legend So Red Shadow Legend ni merupakan RPG strategi game Korang ada pilihan untuk pilih champion korang sendiri Ada dekat 650 lebih champion So memang banyak gila guys Kalau korang tanya aku apakah hero ataupun champion favorite aku Of course aku suka yang galik tu Memang power gila kot Sebabnya skills yang galik guna dalam game ni memang power habis kan Dan apa yang aku paling suka sekali dengan game Red Shadow Legend ni adalah disebabkan oleh grafik dia. Bagi aku grafik yang game ni gunakan memang cantik, nampak HD dan ada feel macam main game dekat PC ataupun konsol walaupun dia hanya mobile game saja. Lepas tu yang menariknya lagi setiap champion ada ciri ataupun skills yang tersendiri untuk kalahkan musuh dalam game ni. Ada yang guna panah, ada yang guna pedang dan juga banyak lagi lah. Korang juga boleh cipta clan ataupun pasukan korang sendiri tau. Kira best lah sebab boleh main game ni dengan kawan-kawan korang juga. Jangan risau buat korang yang baru nak main game ni korang just boleh saja tekan link dekat administration ataupun scan saja QR code dekat dalam video ni. Selain tu korang juga berpeluang untuk dapatkan starter pack percuma tau dan bersempena dengan anniversary keempat Red Shadow Legend, korang ada charge untuk dapatkan free gift, code promo dan banyak lagi dengan game ni. So guys, apa tunggu lagi? Just download saja game Red Shadow Legend ni dekat Google Play Store ataupun dekat Apple App Store. Percuma je. So korang jangan risau. Go check it out sekarang. First, aku akan kongsikan apakah perkara yang korang dapat dalam kotak jualan dia masa korang beli kedua smartphone ni. Dan macam korang boleh nampak, kedua smartphone ni memang nipis dan juga konsep dia sama je. Macam phone flagship Samsung sekarang ni. Dan memang tak dapat charger ataupun plug dengan earphone. Just dapat kabel, smartphone dan juga manual book saja. So, konsep tu aku rasa korang dah faham lah untuk smartphone Samsung yang terbaru sekarang ni. Kabel yang Samsung bagi untuk Galaxy A series ni adalah berwarna putih. Berbeza lah daripada flagship diorang. Diorang bagi kabel warna hitam kan. Tapi untuk A34 dan juga A54 dapat kabel yang berwarna putih. Jenis USB-C to USB-C. So guys, inilah dia Galaxy A34 dan juga Galaxy A54 yang terbaru. Dan macam korang nampak, size untuk kedua-dua smartphone ni memang ada perbezaan sedikit walaupun dia punya rekaan nampak 95% hampir sama je sebenarnya. So Samsung menggunakan konsep rekaan yang jenis kamera macam Galaxy S23 series lah. Dia punya shape untuk frame pun memang aku rasa lebih kurang je macam Galaxy S23. Dia bukannya boxy sangat. Tapi dia ada curve sikit je dekat ujung-ujung ni dan frame dia menggunakan jenis plastik pada bahagian skrin depan menggunakan ketahanan jenis Corning Gorilla Glass 5 dan aku difahamkan yang Samsung memang letakkan ketahanan IP67 untuk kedua-dua smartphone ni so memang boleh tahan lah untuk habuk dan juga kalau terkena air lah cumanya aku tak sahaja sah untuk korang bawa masuk dalam air but kalau korang semua perasan untuk kedua smartphone ni memang dia punya feels sedikit berbeza dari segi back panel sebab untuk yang A34 menggunakan matte finish dan warna lime ni memang sangat cantik gila guys Feel premium dan juga nampak unik lah bagi aku Dia very stand out kalau compare to violet ni Dia warna pastel And dia menggunakan konsep glossy kat belakang belakang ni So ada tinggalkan kesan cat jari sikit lah Kalau compare to matte finish untuk Lime A34 ni But in terms of sizing memang A34 besar sikit Iaitu 6.6 inci Dan untuk yang A54 menggunakan 6.4 inci Basically kedua smartphone ni menggunakan super AMOLED display Yang hampir sama dengan refresh rate yang tinggi Iaitu 120Hz Cuma perbezaan yang paling ketara sekali adalah Dia punya reka skrin tu sendiri lah Untuk A54 korang boleh nampak Dia menggunakan punch hole camera display Berbeza dengan A34 Yang just gunakan teardrop display. So, aku rasa rekaan pada kedua smartphone ni of course lah untuk A54 ni lebih nampak macam modern sikit dan juga adapt dengan current design macam S23 series ataupun smartphone yang lebih kurang je macam mereka empat show display tapi untuk teardrop ni dia macam outdated sedikit lah rekat ni memandangkan mungkin mid range ni adalah kelas bawahan so Samsung letakkan perbezaan sedikit lah pada bahagian rekaan screen antara kedua mid range yang terbaru pada Samsung ni tapi kalau kurang tengok pada sizing dia memang A34 bagi size yang lebih besar iaitu 6.6 tapi untuk yang A54 just 6.4 inci so kat sini kurang ada pilihan sama ada nak size yang lebih besar ataupun kurang nak size yang lebih kecil sedikit untuk saiz bingkai skrin pada A54 ni nampak macam agak tebal sikitlah dan kurang sekata pada bagian atas, bawah, kiri dan juga kanan manakala untuk A34 ni lebih kurang je macam A54 cuma obviously nampaklah T drop notch pada bahagian atas ni. Dari segi color dan juga dia punya kecerahan bagi aku dah good enough bagi sebuah phone mid range untuk kerja smartphone ni. Dan kalau korang tanya aku mana satu pilihan aku of course lah aku akan pilih A54 untuk bagian screen display dia dan juga sizing yang dah good enough iaitu 6.4 inci. And dari segi prestasi smartphone ni memang menggunakan chip yang berbeza. Untuk A34 menggunakan chip MediaTek 1080 yes ada 5G juga dan untuk A54 menggunakan chip Exynos 1380 yang juga ada rangkaian 5G untuk A54 ni Cuma dari segi benchmark score, bila aku cuba bandingkan dengan Qualcomm Snapdragon 7 series, aku nampak dia hampir kepada 778G punya score lah. So, aku rasa antara kedua smartphone ni memang level dia adalah mid-range premium. Cuma untuk A34, mungkin dia punya prestasi kurang sikit lah berbanding dengan Exynos punya chip. Dari segi kepanasan apa semua, aku tak boleh nak bagi conclusion lagi menangkan aku just bagi first impression dan juga unboxing experience saja untuk video kali ni. But expectation aku, Exynos sekarang ni bukannya macam Exynos yang dulu. So in terms of pengalaman penggunaan, dari segi untuk tujuan kerja social media memang tak isu yang besar in terms of gaming aku tak boleh nak bagi conclusion mungkin ok dan juga mungkin juga ada limitation in terms of gaming yang lama ataupun grafik yang terlalu tinggi sangat tapi aku tak rasa yang Samsung cipta A series ni hanya untuk tujuan gaming saja. dia adalah phone mid-range yang bertujuan secara menyeluruh lah so that's why Rekaan itu ni tu bagi aku nampak premium dan juga ada kelas yang tersendiri walaupun just gunakan material jenis plastik saja. But dia ada looks yang ala-ala macam flagship sikit lah bagi aku untuk A series ni. Untuk bahagian lain smartphone ni bagi aku dia rasa very solid dan kamera dia menggunakan tiga setup kamera tau. So berbeza antara kedua smartphone ni walaupun nampak macam sama tapi untuk A34 just gunakan 40MP kamera utama, 8MP terawat dan juga 5MP makro mampu rakam video sehingga 4K 30fps manakala untuk A54 menggunakan 50MP kamera utama 12MP ultrawide dan juga 5MP makro dengan selfie kamera yang lebih besar daripada A34 so berbeza sikit lah specs kamera antara kedua smartphone ni korang juga boleh expect lah mana satu lebih bagus of course lah kan A54 paling penting sekali kedua smartphone ni boleh rakam video 4K 30fps untuk selfie kamera dia juga so aku rasa ini adalah salah satu kelebihan lah untuk phone mirip Samsung aku dah cuba tag Fuchsia, few shot ini adalah antara sampel gambar daripada kedua kamera smartphone ni so korang boleh nilaikan dan juga komen mana satu kamera lebih padu antara A54 ataupun A34 5G ni. So guys, cuba komen sikit mana satu gambar dengan Camry lebih padu antara A34 ataupun A54. Kalau tengok harga yang ditawarkan di pasar Malaysia untuk A34 adalah RM1,600. Manakala untuk A54 adalah RM1,900. Aku rasa harga dia memang dah kena dah dengan apa yang Samsung tawarkan untuk specs dia, design dan juga dari segi dia punya software update tu sendiri. Dan bateri pun cukup besar iaitu 5,000mAh tapi charging speed dia support sehingga maksimum 25W saja. So aku rasa kat sinilah antara kekurangan yang paling jelas sekali untuk Samsung Galaxy A34 ataupun A54 ni. Untuk phone bajet RM2000, mungkin ada banyak pilihan lain lagi dengan fast charging yang lebih pantas daripada Samsung Galaxy S-series ni macam phone Redmi, Poco, Oppo, Realme dan pelbagai lagi. Cuma kat sini korang kena faham, kita beli smartphone ni bukan hanya untuk fast charging sajalah. Kita beli smartphone ni untuk software update dia, untuk uh, dia punya software yang stable, build quality, jenama, screen, kamera dan banyak lagi faktor yang membuatkan kita nak beli satu smartphone tu. So aku rasa kalau korang nampak kekurangan dia, mungkin pada fast charging dan juga penggunaan chip dia, benda tu korang nak kena fikir balik lah. Sebab untuk peminat Samsung, aku rasa dua faktor tu bukannya faktor yang paling besar sekalipun. Sebab ini adalah phone mid-range daripada Samsung yang terbaru kan so that's why banyak kelebihan sebenarnya korang akan dapat pada smartphone ni mungkin dari segi dia punya screen display sizing dia Big quality dan juga feels untuk pengguna smartphone ni sendiri so guys aku rasa itu saja sedikit sebanyak first impression aku dengan Samsung Galaxy A34 dan juga A54 yang terbaru ni dan korang boleh consider lah untuk dapatkan smartphone mirage terbaru pada Samsung ni dan antara kedua model ni mana satu yang korang prefer kalau bajet korang macam memang start tak RM1,600 mungkin korang just dapatkan saja A34 but kalau tambah sikit lagi a few hundred korang dapat A54 much better in terms of dia punya screen display. Dari segi dia punya looks, pilihan warna, prestasi dan lain-lain tu memang lebih kurang sama je sebenarnya dengan A34. Dan ya, yeah, itu saja pendapat aku first impression dan juga unboxing untuk Samsung Galaxy S series yang terbaru ni. Korang jangan lupa kongsikan pendapat korang dekat komen dan sampai jumpa lagi dalam video selanjutnya. Bye.